Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam kuliah pada hari ini kita akan belajar berkaitan uh, dua jenis model yang yang dirangkumkan sebagai uh, salah satu ni lah pendekatan kebajikan sosial. So model yang tersebut adalah model institusi dan model residual Sebenarnya ada beberapa model lain lagi seperti model agihan, model kebajikan agihan semula, model kebajikan pencapaian industri. Tapi kalau kita tengok beberapa pendapat daripada Uh, ahli ahli apa ahli akademik yang memang kepakaran dalam bidang uh, sistem kebalikan sosial ni seperti macam kalau kat negara ni kita, kita tengok buku yang ditulis oleh apa nama uh, Siti Hajar Abu Bakar ni kan uh, dia berpendapat bahawa model sejujurnya, model sedulah merupakan uh, dua model yang utama yang sepatutnya kita uh, fokus lah dan faham uh, berkenaan untuk, untuk kita dapat pemahaman yang lebih detail berkenaan sistem kebajikan sosial ni so kalau kita tengok uh, apa nama model kebajikan ni kan um, kalau kita tengok dalam konteks negara kebajikan dan negara yang ada memang ada sistem kebajikan yang baik mereka ni ada model amalan pentadbiran hal awal kebajikan model amalan eh? model amalan pentadbiran hal ehwal kebajikan dalam amalan negara pun lah kalau kita tengok amalan negara ni kan mereka ada model amalan pentadbiran hal ehwal kebajikan so panduan amalan kalau nak praktiskan atau nak amalkan pentadbiran hal, hal kebajikan ni dalam negara ni memang dipanggil dengan kata pendeknya model kebajikan lah eh? model kebajikan ni di kebanyakan negara ni biasanya akan menyatakan sekurang-kurangnya 8 perkara berikut yang seperti saya nyatakan dalam slide sini lah yang pertama adalah merupakan ideologi logik kebajikan yang mendasari pelaksanaan penyediaan dan penyampaian perkhidmatan sosial kepada batu masyarakat. Yang kedua merupakan strategi kebajikan yang diamalkan. Yang ketiga adalah peranan sektor kerajaan, persendirian, sukarela, tidak formal dan jadi dalam penyediaan dan pengeluaran perkhidmatan sosial. Yang keempat merupakan prinsip protokol sosial yang mendasari agihan perkhidmatan sosial. Kelima merupakan peraturan kelihatan dan pemberian bantuan kepada kumpulan sasar. Keenam, hak politik dan hak sosial anggota masyarakat terhadap perkhidmatan sosial awam. Dan ketujuh adalah merupakan fungsi perkhidmatan sosial awam negara dan ke-8 adalah anggota masyarakat yang berhak menerima perkhidmatan sosial awam Okay, so the first one adalah kita tengok apa itu uh, model kebajikan institusi lah model yang pertama untuk kali ini kan so model kebajikan institusi ni adalah merupakan sebuah sistem, sistem institusi sosial yang terlembaga untuk uh, melihat keperluan dan kekurangan keperluan asasi yang dialami oleh anggota masyarakat yang diterima sebagai sebahagian daripada uh, kehidupan normal anggota masyarakat lah so, um perkhidmatan kebajikan atau uh, perkhidmatan sosial yang disediakan kepada semua populasi dalam negara ini dia ada amalan di kan so yang amalan ni macam saya sebut dia amalan pentadbiran kebajikan ni uh, dia kalau, kalau kita tengok dia cenderung kepada perkhidmatan awam kan so sebagai sebuah sistem yang orang kata um, termandat ataupun yang telah diinstitusikan kan perkhidmatan kebajikan sosial memang memang adalah merupakan untuk semua orang bukannya hanya untuk golongan miskin ataupun segolongan kumpulan sosial dalam masyarakat sahaja kan so model kebajikan ni dia menginstitusikan um, kebajikan sosial ni sebagai salah satu daripada institusi sosial yang penting dalam uh, kehidupan masyarakatlah. Uh, masyarakat lah, kan so perkhidmatan kebajikan dia merupakan sesuatu yang Uh, satu keperluan lah necessity satu keperluan dan satu yang normal patutnya dianggap kan dan juga di, di dan dan perkembangan berjaya sosial juga diistilahkan kerana sebab dia adalah merupakan dia ini juga dianggap sebagai inilah baris pertahanan hadapan frontline punya defend ha frontline punya defend sebuah masyarakat industri yang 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 moden ha so model ni dia mewakili nilai-nilai sosial seperti macam perniagaan persendirian bebas, perlindungan sosial yang komprehensif, persamaan sosial, kemanusiaan sejagat, keadilan sosial dan integrasi sosial. So dia mewakili ni nilai sosial macam ni ya, seperti ternyatakan ni lah. Selain daripada itu, tambah daripada model juga terikat dengan prinsip-prinsip uh, normatif macam masyarakat sivil yang bertamadun, kebajikan sebagai hak sosial individu, kan? Setiap orang negara memang berhak Uh, dapat eh, uh, pada ni lah berhak benefit lah dapat faedah daripada sumber negara kan so um, berkaitan dengan hal ni kan hal ni semua perancangan sosial kalau kita tengok dalam model negara yang mengamalkan uh, model institusi ni semua perancangan sosial dia dia, terintegrasi dia terintegrasi, uh, dia terintegrasi dengan perancangan pembangunan ekonomi negara ha, dengan perancangan pembangunan ekonomi negara plus perancangan sosial so, bila kita campur kedua elemen ni, ha, dia menjadi kerangka penting dasar pembangunan sosial negara sebab tu lah intervensi kerajaan dalam penyelidikan sosial, dia bersifat uh, kalau kita tengok dalam bual ini bersifat komprehensif ha, dan bersistematik ha, bersistematik sehingga negara dilihat sebagai sebagai sebuah negara kebajikan sebab tu negara yang mengamalkan model kebajikan institusi ini dia dianggap sebagai dia kebanyakan negara yang mengamalkan negara ini dia dilihat sebagai sebuah negara yang berkebajikan lah. apa dimaksudkan bila kita tengok intervensi sebegi, sedemikian rupa dan rupa dia cara dia dipraktiskan, dia amalkan ialah secara sistematik, tersusun secara komprehensif ni kan Uh, kalau kita tengok, kalau kita tengok konten ni Jadi kerajaan ni kita lihat sebagai macam bertanggungjawab lah ha? Bertanggungjawab penuh nak pastikan anggota masyarakat dia Hidup dalam standard kehidupan asasi Ataupun garis kehidupan normal Daripada orang lahir, dia orang ni lahir Sehinggalah uh, dia orang ni mati atau meninggal dunia lah kan So sebab tu kerajaan ni memang kalau kita tengok Dia dianggap dia, dia sebagai, dia, kerajaan ni kena dianggap kerja me, macam ini dilihatlah dilihatlah sebagai bertanggungjawab untuk sediakan um, uh, satu skim perkhidmatan kebajikan yang yang merangkumi semua kategori umur yang merangkumi semua keperluan uh, jadi ini, ni dikenali sebagai skim kebajikan sejak lahir hingga mati kan uh, so ini maknanya gue makna kerjaan bertanggungjawab penuh dalam uh, penyediaan apa uh, penyediaan semua aspek hal ehwal kebajikan ni kan daripada pembiayaannya daripada pentadbirannya daripada penyediaannya daripada pengeluaran dia dan hinggalah kepada penyampaian kebajikan sosialnya kan? so so kerajaan yang mengamalkan ataupun mempraktiskan model kebajikan ni biasanya dia dia, dia biaya sepenuhnya lah pembangunan sektor sosial utama negara macam seperti macam kalau kita tengok uh, sektor kesihatan sektor pendidikan Lupa ha, lagi sektor perumahan So kerajaan ni sebagai macam orang kata Sebagai pelengkap lah, sokongan atau bantuan tambahan yang, yang, yang yang kita Yang mereka dapat berikan kepada anggota masyarakat yang Kurang menasib baik eh. Sebab itulah kerajaan ni Orang kata dengan kata lain eh, Dia, dia ada peranan utama eh, Dalam bertindak balas dengan segala, segala bentuk Masalah sosial dan kekurangan Kepulauan sosial yang Yang, yang, yang ni lah Threaten atau mengancam the, the prosperity ataupun kesejahteraan hidup anggota masyarakat dan kesejahteraan pembangunan negara ini. Kajian ni juga kalau kita tengok dia bertanggungjawab untuk betulkan ataupun dia baiki semua apa, kelemahan sosial atau kepincangan sosial lah, yang berlaku dalam masyarakat. Maknanya, maknanya sebab tu ni dia berfungsi sebagai macam kerajaan ni boleh dianggap sebagai satu keperluan dalam masyarakat moden lah, lah kan dia, sebab dia tak, sebab kalau kita tengok peran dan tanggungjawab dia begitu komprehensif dan hampir merangkumi semua uh, aspek ataupun komponen penting dalam kehidupan seharian uh, individu maupun masyarakat ataupun komuniti lah ya. Eh. Uh, so, kalau kita tengok model ni biasanya boleh jumpa kat negara beradologi demokrasi sosial seperti kita belajar kan. Uh, pada dalam kuliah lepas kan So Sweden dan Norway adalah merupakan contoh dua negara Scandinavian yang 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 amalkan model kebajikan institusi kan. Uh, uh, macam kalau kita tengok kerjaan Sweden dengan Norway kenapa mereka ni boleh dianggap sebagai uh, dua contoh dua negara yang amalkan model kebajikan institusi ni sebab uh, kalau kita tengok uh, dia, mereka ni dua kerajaan ni kerajaan Sweden dan Norway ni dia, mereka ni um, dia fund sepenuhnya dia fully fund sepenuhnya uh, dia fully fund uh, kebanyakan most of the uh, majority of the social service yang terdapat negara kebanyakan perkhidmatan sosial negara ni mereka biaya sepenuhnya uh, maknanya so kebanyakan uh, perkhidmatan sosial negara ni macam uh, apa perkhidmatan pendidikan kesihatan, perumahan memang merupakan di bawah uh, tanggungjawab kerajaan ataupun perkhidmatan awam. So kalau kita tengok negara ini perkhidmatan kebajikan dia memang uh, memang eh, mereka dirancang kalau kita tengok perkhidmatan kebajikan ni memang kebanyakannya dirancang lah. Dia dirancang dan dibina secara tersusun, sistematik, lengkap, komprehensif untuk so, make sure every of the individual or the anggota masyarakat dia boleh Um, develop diri dia Dia boleh um, memajukan diri dia Supaya dia dapat capai Apa, kesajaran hidup lah ha? So, kebanyakan perkhidmatan sosial awam negara ni memang uh, Dalam negara Scandinavia, Sweden, Norway ni Kebanyakan negara didikan sebagai perkhidmatan awam Kerana kebanyakan negara yang Amalkan model institusi ni Dia lihat perkhidmatan sosial sebagai um, Satu, orang kata apa One of the tools lah Ataupun macam mana uh, Sebagai satu uh, alat uh, Alat penting lah yang signifikan dalam menjaga uh, keserahan hidup masyarakat. So dia orang tengok perkhidmatan, manfaat ataupun program sosial awam yang yang kalau-kalau kita di, diwujudkan uh, melalui apa serangkaian dasar sosial awam yang mempunyai fungsi utama untuk sebagai perpaduan perpaduan uh, awam, sorry, perpaduan sosial. Ataupun kemasukan sosial kan? Ha, ni mas masukan pencapaian agenda sosial Sama rata ataupun integrasi sosial ni So negara yang amalkan model ni Dia lihat kebolehan sosial ni sebagai Alat untuk pencapaian agenda sosial lah Ataupun maklumat nasional lah dengan kata lain ni kan? So dia percaya penyediaan perkembangan sosial Secara awam, kalau siapa kata secara awam ni Dia, dia membolehkan lah Semua Uh, anggota masyarakat dia terima perkhidmatan yang ada secara sama rata eh lah. secara sama rata. So ini merupakan asas kepada integrasi sosial. Asas kepada integrasi sosial sebab semua dapat dapat akses kepada uh, kebajikan secara sama rata tiada yang dipinggirkan ataupun dipulaukan kan. So uh, tiada ataupun tiada sebarang bentuk penyisihan ataupun sebarang bentuk uh, stigma yang dikenakan kepada mana-mana uh, individu yang mendapat Uh, bantuan uh, daripada sistem kebajikan sosial yang di, yang diinstitusikan secara awam ini. So mana kata lain kita, kita, macam apa yang saya sebut ni uh, apa dia mana pemberian perkhidmatan sosial tu diberikan kepada semua uh, komplain secara adil dan tak ada penyisihan mana anggota masyarakat kan daripada dia, uh, uh, ni lah dalam dari perspektif komplain nak, nak beri bantuan ni kan So sebab mereka percaya sebab kalau mana-mana individu yang produktif dari segi ekonomi dia beri sumbangan apa tu ekonomi negara dan sumbangan cukai uh, untuk nak bayar segi negara sosial negara ni uh, mereka ni dianggap sebagai pemberi bantuan so mereka ni tak menyisihkan mana-mana anggota masyarakat dan kumpulan penerima bantuan ni biasanya yang sering kali macam uh, masa kena, dikenakan stigma lah sebagai mereka yang tak produktif membebaskan negara dan kumpulan kelas bawah so pemberian bantuan dalam model ni tak dikenakan sebarang stigma atau ada negatiflah negatif lah ya, kalau dalam dalam konteks uh, model uh, kebajikan institusi ni so anggota masyarakat yang terima bantuan tak lihat sebagai individu anggota yang tak normal sebab institusi ni melihat kebajikan sosial bukan sebagai sesuatu yang sesuatu yang orang kata sesuatu yang tak normal lah sebagai sesuatu yang tak normal lah Sebuah, dia, dia merupakan sesuatu yang normal sesuatu perkara yang biasa kan so kebajikan sosial ni memang lum memang menjadi macam satu lumrah, satu jadi satu lumrahlah eh satu normaliti so kebajikan sosial diterima sebagai sesuatu sosial yang sah untuk bantu individu dan anggota syarikat nak penuhi keperluan mereka so individu perlu bantuan sosial ni untuk untuk bagi bolehkan macam uh, ketika kita belajar berkenaan keperluan kan uh, aspek keperluan Program lepas kredibiliti mereka dapat fulfill keperluan mereka tak ada dapat mereka tak ada macam ke arah uh, Mm, menolak individu itu ke arah depriving behavior ha, tidak tidak menolak mereka ke satu corner yang menyebabkan mereka terjerumus atau apa terjebak ke dalam perkara-perkara yang tidak bermoral untuk bagi memenuhi keperluan asasi mereka kan seperti kita belajar apa yang berlaku apabila uh, individu deprived of their needs and deprived of their keperluan kan. so um, sebab itulah uh, benda ni penting lah pada sosial ni sebab nak bolehkan individu jalankan fungsi dan peranan sosial ekonomi mereka dengan dengan baik lah, dengan biasa kan. Sebab itulah kerajaan secara, kalau kita tengok dari segi undang-undang dalam perspektif model institusi ni, mereka kerajaan ni secara, kalau jangan dari lagi legality, dari perspektif legality, dari perspektif undang-undang, mereka ni bertanggungjawab untuk membantu bantu masyarakat untuk penuhi fungsi dan peranan sosial individu-individu ni lah. Okay. So, um, bila kita cakap berkenaan poin kedua ni, pencapaian maklumat nasional ni kan Pencapaian sesuatu bentuk ekonomi, kan, kat sini kita boleh lihat dinamik tersebut lah kan Macam mana penyediaan perkhidmatan sosial serawan juga bolehkan input integral sosial ni Diselitkan dalam penyampaian perkhidmatan tersebut kan Benda ni terlihat jelas dalam, kalau kita boleh tengok kat dalam konteks uh, Malaysia sebagai contoh kan, perkhidmatan rakyat awam Kalau bukan perkhidmatan negara, macam termasuk Malaysia kan. Jadi uh, memang kita tengok macam contoh pendidikan selalu jadi perbatangan daripada perbahasan bagaimana sekolah kan boleh dijadikan sebagai satu uh, medium untuk uh, memupuk semangat perpaduan dalam kalangan rakyat Malaysia yang berbilang kaum kan so dari dulu kita selalu bergaduh pasal berkenaan sekolah yang mempunyai beraliran yang banyak aliran berbeza-beza ni tapi sampai kita bukan Nah, lah secara dari segi itu merupakan saya bagi contoh sebagai salah satu contoh yang mungkin kita boleh analisa yang kita boleh perhati kita boleh fikir kan kita boleh reflect balik bagaimana benda ini boleh berkait dengan apa yang kita belajar kan terutamanya berkenaan bagaimana nak mencapai malam nasional untuk menyepad, menyepadukan uh, rakyat lah untuk pencapaian uh, sebagai apa uh, integrasi satu bentuk medium yang dapat mengintegrasikan uh, Uh, apa rakyat yang daripada belakang kaum yang dikenali sebagai dengan kata bendik ni integrasi sosial kan eh. so uh, kalau contoh kita tengok negara uh, Belgium dengan Switzerland sebagai contoh kan perkhidmatan perumahan awam dekat negara dua negara tersebut yang lah, memang uh, sebagai salah satu daripada perkhidmatan kawalan sosial eh, yang penting Uh, yang di, yang biasanya digunakan oleh kerajaan kat negara tersebut untuk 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 pantau susun uruskan kumpulan pendatang terutamanya khususnya para uh, ni lah imigran sesetengah uh, imigran selain selain itu juga nak integrate nak integrate juga imigran ni ke dalam kehidupan masyarakat uh, tuan rumah tu kan host host tu host host yang di, penduduk lokal lah penduduk asal di negara tersebut dan So kalau kita tengok perkhidmatan kesihatan pula memang memang acap kali kita tengok memang semua negara negara tu amalkan model kepada, model institusi sebab mereka percaya uh, sebab kesihatan ni yang kesihatan yang baik merupakan orang kata merupakan keperluan utama lah dalam mereka rakyat yang negara rakyat negara bangsa yang baik dan produktif. Okay. Um, kalau kita tengok dari aspek hak individu kan terhadap perkhidmatan kemartabatan sosial terdapat dalam negara ni mana-mana negara yang amalkan model seterusnya sini uh, dia dia tengok semua negara tersebut berhak kepada sumber sosial yang terdapat negara dalam negara tersebut kan model ni dia bagi dia bagi model ni kalau dia tengok akses kepada kebajikan sosial awam sebagai hak sosial uh, setiap individu atas dasar kemanusiaan okey sebagai manusia semua orang berhak guna dan terima semua bentuk perkhidmatan sosial yang disediakan oleh negara. Tak ada seorang pun yang boleh nafikan hak dia kerana kerana dia ni miskin, kaya, sakit, perempuan tua dan sebagainya lah kan. Sebab itulah modern ni lihat cara terbaik untuk nak sampaikan perkhidmatan sosial ni kerana semua masyarakat adalah melalui perkhidmatan sosial awam sebab dia boleh lampaikan secara macam berulang-ulang kali sepanjang kursus ni sepanjang kuliah tadi, akhir pada hari ini adalah um, dia sistematik, dia komprehensif sebab tu dia, sebab sebab dia disampaikan melalui uh, saluran institusi awam kan. Uh, jadi semua perkhidmatan sosial negara yang bermodel kepada kasus ini uh, diwujudkan sebagai perkhidmatan awam. Sebab itulah semua rakyat berhak apa uh, berhak untuk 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 dapat akses terhadap perkhidmatan inilah perkhidmatan kebajikan sosial tu yang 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 ditawarkan yang diberikan oleh kerajaan kepada rakyat dia. So kalau kita tengok dasar sosial pula kan bila ni nak sediakan perkhidmatan sosial secara awam mesti kena ada dasar dia so, kena ada polisi, ada undang-undang kan undang-undang yang untuk bagi uh, regulate this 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 process ni kan nak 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 nak, nak make sure uh, tak ada berlaku penyalahgunaan, tak ada berlaku salah laku kan atau ketirisan mesti kena ada undang-undang yang regulate atau mengawal benda ni kan sebab tu diwujudkan dasar sosial sebab so dasar sosial yang yang dalam negara yang amalkan apa model kebajikan institusi ini kebanyakan ini bersifat komprehensif dan bersifat menyeluruh kan eh? perkhidmatan dan manfaat sosial awam ni sampai ke semua aspek aspek kehidupan masyarakat kan dari eh? rumahnya kesihatan pendidikannya eh? sebab tu um, sebab tu uh, Uh, di, ni, macam kita tengok polisi ni dia, dia rangkum ah, dia merangkum apa polisi berkenaan perkhidmatan awam apa dia merangkum ah, ke, uh, dia tengok keperluan perumahan rakyat dia tengok perkhidmatan pendidikannya dia tengok juga keperluan pendidikan rakyat dia tengok juga um, perkhidmatan kesihatan awam uh, apa benda ni so pengeluaran perkhidmatan kita tengok banyak banyak sektor ni memang dilakukan secara berskala besar oleh oleh apa uh, uh, oleh kerajaanlah kan sebab dia merangkumi semua anggota masyarakat supaya tak ada yang tercicir pun daripada yang dapat akses kepada bantuan tersebut kan so kelancaran pengurusan hal ehwal kebajikan ni amat gantung pada komitmen tinggi uh, sektor awam uh, lah terhadap pelaksanaan dasar sosial negara ni kan Walaupun kalau kita tengok model ni, dia tengok sektor awam terkerajaan dia ada peranan atau tanggungjawab utama Nak nak biaya dan uh, Biaya apa dan nak, nak, nak sediakan perkhidmatan sosial ni eh, mak, Ni tidak mana sektor lain dalam masyarakat tak boleh nah, Orang kata lepas tangan lah Maksudnya mereka ni kena berfungsi sebagai sektor sokongan kepada sektor awam So dia melihat sektor berkerajaan ni sebagai, sebagai pelengkap eh, Pelengkap kepada uh, penyediaan, pengeluaran Atau penyampaian perkhidmatan sosial awam Dan Terutamanya dalam aspek penyediaan dan penyampaian perkhidmatan kepada masyarakat yang macam betul-betul yang benar-benar berkeperluan ni kan. Kalau dari segi kita tengok perspektif peraturan pemberian bantuan ni, kalau tengok peraturan dari segi peraturan ni, uh, okey, um, maknanya dia dia mereka lebih cenderung lah untuk amalkan apa prinsip universal prinsip universal nak agihkan sumber sosial negara ni so the next in the next class we will go in detail lah uh, and we will go in detail to uh, have a better understanding on what this principle universal uh, is all about kan right? so basically that's it lah so um, sebab itulah dengan kata lain yang kita boleh kata model, -model universal ini adalah semua individu dan negara memang tak terkecuali dalam pengagihan dan penerbangan perkembangan kebanyakan sosial awam sekarang kita mengalih ke perspektif kita kepada model kedua itu model kebajikan ke residual. So kalau kita tengok perkataan residual sendiri dia berasal daripada kata dasar residu. Ah ha, dia masuk sisa ataupun baki. So kalau kita tengok ambil makna ni, makna model kepada residual ni tak beri bantuan sepenuhnya. Contohnya kalau ia maknanya dia bantu nak cukupkan kepada individu je. Contoh kalau tengok um, uh, kalau kita tengok uh, negara Uh, sebuah negara ni dia uh, uh, kata pendapatan pendapatan RM1,200 sebulan uh, sebagai apa orang kata sebagai garis kemiskinan lah kan kan sebagai garis sebagai garis kemiskinan kalau macam ni individu A yang yang ada uh, pendapatan RM800 sebulan dan dibantu sebagai dia tambah RM400 je sebab RM400 adalah sisa pada macam balance lah nak bagi cukup supaya Uh, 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 tak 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 jat, menteri tak dianggap sebagai miskin. Maknanya cukup-cukup bantu je. Maknanya 800 tambah 400 jadi 1200 lah. Kan? Untuk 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 maknanya ni ditambah 400 ringgit untuk mencukupkan cukup pendapatan individu tersebut nak beli nak beli apa keperluan asasi lah mana kan. So um sebab itulah kalau kita tengok dalam model residual ni bantuan yang bantuan yang diberikan mana ada yang paling mungkin je mana cukup sekadar nak bantu individu yang mohon bantuan, cukupkan sumber yang dimilikinya bagi nak penuhi keperluan asasi dia. So, benda ni nampak sangguhlah berbeza daripada bantuan model kebajikan institusi yang dianggap uh, pemurah. Uh, bantuan dia berikan moda kebajikan institusi ni kali dia uh, memang memang seringkali dilihat sebagai model yang sebab, yang kerekut lah kan. So, um, pemberian bantuan yang setakat cukup hidup oleh model ni dalam model ni, dia ada kaitan rapat dengan nilai moral yang dipegang uh, oleh Uh, model residual berkaitan negara, uh, ni model residual uh, ni lah model residual berkaitan negara kebajikan ni sebab model kebajikan institusi dia dia, dia tengok perkhidmatan kebajikan awam ni sebagai uh, prasyarat lah kepada nak bentuk masyarakat yang produktif, bermoral, kompetitif uh, kan yang boleh uh, apa orang kata uh, ni lah uh, main support dalam pembangunan dan pertumbuhan ekonomi negara tapi opposite of this view yang yang dipegang oleh model residuasi ni uh, model model dua dia anggap pemberian bantuan atau perkhidmatan uh, perkhidmatan sosial awam secara percuma kepada semua masyarakat memang tak cekap dia anggap sebagai tak cekap dan merugikan negara malahan mereka anggap lebih banyak impak moral yang negatif kalau kita bagi semua bantuan ni secara free saja kan Ha, sebab apa? Sebab pemberian bantuan secara mudah dan pemurah, dia hanya akan dianggap, mereka anggap ni hanya akan masyarakat, masyarakat yang tak tahu berdikari, tak tahu nak be independent dan hanya suka bergantung kepada kerajaan. Walaupun dalam aspek macam nak beri makan, minum ataupun beri pendidikan kesihatan kepada anak-anak dan -anak keluarga sendiri. Masyarakat yang suka bergantung pada kerajaan adalah masyarakat yang, yang mereka anggap masyarakatnya tak ada inisiatif untuk majukan diri atau masyarakat yang malas untuk bekerja. So bila mereka ni suka bergantung kepada kerajaan dan mereka ni dianggap sebagai masyarakat yang tak inisiatif untuk majukan diri dan masyarakat yang malas untuk bekerja ini dia beri impak lah yang negatif kepada pertumbuhan ekonomi negara. Jadi kumpulan masyarakat yang rajin, yang kumpulan yang malas, yang masyarakat yang suka, yang yang suka bergantung kepada kajian yang tadi inisiatif itu majukan diri ini sebagai anggap sebagai masyarakat yang merugikan negara tapi yang dia ada side of the fence uh, itu masyarakat yang rajin bekerja ni pula <tongan> apa nama pasti dia akan rasa tak puas hati dia akan rasa tak puas hati sebab kerajaan dipindahkan tanggungjawab untuk penuhi keperluan individu yang menggantung mereka ni kepada orang yang bekerja keras ni pula jadi semua semua benda ni merupakan orang kata mereka anggap sebagai satu apa satu um, suatu ancaman lah suatu ancaman lah yang, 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 kepada perkembangan ekonomi dalam negara sebab tu mereka anggap Uh, pemberian perkhidmatan kepedikan sosial modis sosial, -sosial semua ini adalah memang tak cekap dan merugikan negara ni sebab dia kan jadi untuk elakkan benda macam moral negatif ni jadi sebahagian daripada macam gaya hidup masyarakat nak elakkan wujud stigma macam sedemikian masyarakat yang suka bergantung kepada kerajaan yang tiada inisiatif uh, yang tiada uh, uh, apa dia ada inisiatif untuk majukan diri atau malas bekerja ni jadi mereka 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 percaya uh, ke pemberian kebajikan ni hanya perlu diberikan kepada atau masyarakat yang berkeperluan saja kan melalui sistem peraturan kelayakan yang yang rigid lah yang rigid yang rigid dan mana rigid ni maksudnya ketat lah sangat ketat dan sistem stigma sistem stigma yang boleh elakkan pergantungan individu atau kumpulan sosial tertentu kepada perkhidmatan dan bantuan bantuan sosial awam secara, secara percuma lah kan sebab itulah uh, kebiasaannya kalau kita tengok dalam sistem yang amal, negara yang amalkan model sedua ni di uh, perkhidmatan sosial perkhidmatan sosial awam ni hanya disediakan khusus untuk golongan yang berbentuk miskin aja maknanya ia macam berfungsi sebagai safety network lah sebagai safety uh, safety network dia, ataupun jaring keselamatan eh, kepada anggota masyarakat yang tak mampu nak penuhi keperluan hidup dia kalau kita tengok dalam model ni, semua institusi kebajikan dan negara dia berfungsi sebagai uh, mekanisme integrasi sosial mekanisme mereka sosial, keadilan sosial dan pemasukan sosial. Kalau kita tengok fungsi utama kerja sosial dalam model residual, itu uh, dalam model institusi kan dianggap sebagai mekanisme integrasi sosial, keadilan sosial ataupun pemasukan sosial. Kalau kita tengok uh, dalam model residual pula, mereka ni dianggap sebagai lah mekanisme pembasmian kemiskinan. Eh? So negara yang amalkan model residual ni adalah negara-negara yang amalkan ideologi sosialism, komunism dan beberapa negara kebajikan liberal yang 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 biasanya uh, committed lah kepada mak maklumat untuk kawal dan basmi kemiskinan negara. So dia, dia bagi mereka dia, dia tengok cara bagi dia orang cara terbaik untuk um, basmi apa uh, kemiskinan dalam negara lah kan. So dia juga uh, Dikata dia kata dia cerita tentang busmik kemiskinan ni adalah dengan gunakan sumber yang ada dalam negara tu tapi dia bantu hanya bantu kumpulan sosial yang terpinggir dan bukannya agihkan sumber negara kepada semua anggota masyarakat beza dengan apa beza dengan apa nama dengan model institusi model redistribusi macam pemberian apa pemberian nak agih sumber negara rakyat ni Ha, dia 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 berpantung kepada hak politik mana rakyat ada hak politik untuk dapat akses kepada uh, sumber negara ni lah maknanya apa maksud hak politik ni kan maknanya hak politik ni maknanya, macam dia utamakan kepada ni lah uh, uh, kreatan individu tu juga kan maksud hak politik, hak politik ni bergantung kepada uh, hak kreatan individu yang nak dapat bantuan tu lah kan so dengan kata so dengan kata lain maknanya perkhidmatan sosial awamnya uh, disediakan oleh kerajaan biasanya untuk warga negara sajalah maknanya keutamaan diberikan kepada rakyat dan negara so uh, memang bukan tanggungjawab utama kerajaan lah untuk sediakan perkhidmatan sosial awam kepada rakyat uh, sebaliknya model ni dia dia ni lah dia utamakan dan menggalakkan penyediaan perkhidmatan secara peribadi oleh individu kan kebajikan um, persendirian, jaya diri, keluarga ataupun perkhidmatan sokongan oleh sektor sukarela kan. Kalau kita tengok negara yang yang famously amalkan praktiskan mengamalkan apa uh, model kerajaan ni adalah Hong Kong negara, uh, Hong Kong uh. So masyarakat Cina ke Hong Kong dia dia anggap kemiskinan, mengemis ataupun kesihatan fizikal ataupun mental kan yang yang ada yang dialami oleh individu ataupun masalah rumah tangga dan sebagainya adalah nasib yang telah ditentukan oleh Tuhan. ditentukan oleh Tuhan dan balasan yang terima individu kerana aa, dosa lampau dia. Kerana dosa lampau dia. Dan ini merupakan masalah peribadi yang bukan jadi tanggungjawab kerajaan atau pihak awam untuk bantulah. Sebab hanya individu tu sendiri saja dia boleh ubah hidup mereka. Jadi kepercayaan sosial macam ni yang dipegang oleh masyarakat Cina di Hong Kong ni Han, disebabkan kerajaan disebabkan tu kerajaan dan masyarakat tidak ataupun kurang simpati dengan golongan yang tak berasa yang kurang berasa baik ni ya. Ha. sebab tu menjadi tanggungjawab institusi keluarga untuk bantu dan atasi masalah masing-masing kan -masing, ha, ha. so sebab tu bantuan perkhidmatan awam ni hanya berfungsi sebagai orang kata jaring keselamatan safety net je kan so dalam dalam kalau kita tengok kalau kita tengok macam ni cara dia sebab tu kita tengok kerajaan hanya sediakan perkhidmatan sokongan macam kaunseling keluarga kan kempen pendidikan hidup keluarga je macam begitulah untuk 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 uh, mendayakan upaya untuk mendaya upayakan baliklah keluarga yang ada masalah ni hmm. so kalau kita tengok sebahagian besar daripada bantuan hanya diperuntukkan untuk kumpulan masyarakat yang tersisih dan kumpulan yang berkeperluan maknanya kerajaan tak hanya akan ambil alih kalau institusi keluarga ataupun institusi pasaran yang ada yang jaya diri yang of, beri bantuan apa semua tu gagal gagal berfungsi kan so dia beza dengan apa uh, model kewajipan institusi yang macam memang memang saluran penyampaian dia lagi apa institusi awam uh, saluran penyampaian perkhidmatan sosial dalam model residual adalah melalui saluran penyampaian dari persendirian Swasta lah melalui sistem pasaran kan So kalau kita tengok di Hong Kong dan US sebagai contoh Kebajikan tu perlu dibeli basically prinsip yuran perkhidmatan yang diperkenalkan atas penggunaan semua perkhidmatan sosial negara ini sama ada perkhidmatan yang sediakan oleh kerajaan ataupun perkhidmatan yang sediakan oleh syarikat persendirian ini semua ni macam kena ad, ad dikenakan yuran perkhidmatan kan kena dikenakan yuran perkhidmatan macam kalau kita tengok di Hong Kong sekolah swasta 95% daripada sekolah-sekolah yang ada di Hong Kong so That sink in Namanya 95% of the schools in Hong Kong are private school Dan lagi balance 5% baru ada sekolah kerajaan uh, Pada itu pun uh, Kalau kita tengok pada tahun 1990-90-an ni kan, Ada 15 uh, buah hospital kerajaan yang sediakan 13,000 katil Banding dengan 36 buah hospital swasta private ni uh, Ataupun volunteer sekolah, hospital sekolah ini Yang sediakan 12,500 katil Ha, jadi kerajaan Hong Kong juga dia gal lepas tu dia tengok kerajaan, kerajaan Hong Kong ni dia menggalakkan sektor sukarela lah, ataupun sektor persendirian ni untuk sediakan perkhidmatan pendidikan dan penjagaan kesihatan kepada masyarakat. Ini kajian kerajaan hanya bantu dengan sediakan subsidi sekolah ataupun hospital private ni yang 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 mendapati syarat khusus lah syarat yang rigid macam saya cakap tadi kan. So sebab tu hospital kerajaan ni hanya beri bantuan perubatan kesihatan kepada golongan miskin saja dan bukannya kepada semua Uh, anggota masyarakat. Okey, kalau kita tengok sejarah di Hong Kong, selain daripada uh, private ni, sektor sukarela pun penting juga tau. Sektor sukarela penting sebab sebab kalau kita tengok pada tahun 1945 hingga 1965 ni dilihat memang kita anggap sebagai tahun kegemilangan kegiatan sukarela di Hong Kong Maknanya sektor sukarela dia ada mampu dia sampaikan hampir 60% daripada perkhidmatan sosial selangsung kepada masyarakat Hong Kong Tentu tempoh betapa signifikannya peranan sektor sukarela di Hong Kong pada waktu suatu waktu-waktu suatu waktu ketika dahulu kan. Jadi kerajaan kolonial kerajaan british pada waktu tu ditubuhkan jabatan kebajikan sosial pada tahun 1947 uh, di hong kong uh, 1947 di hong kong and then uh, uh, the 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 role the main role of this uh, jabatan kebajikan sosial ni adalah untuk bekerjasama dengan agensi kebajikan Sukarela dan untuk galakkan hong kong be independent jaga diri sendiri dan keluarga masing-masing maknanya apa peranan dia peranan dia hanya sebagai orang tengah aja antara agensi Sukarela dengan anggota masyarakat yang berkeperluan untuk jalan ke pelbagai usaha untuk hidupkan semula organisasi kebajikan yang berasas komuniti dan galakkan semua anggota komuniti untuk bantu komuniti sekeliling kan komuniti untuk bantu komuniti sekeliling komuniti masing-masing lah -masing, ha. Ah. so <coughs> dasar pembinaan komuniti juga diperkenalkan pada tahun 1978 ah, sebab apa tujuan dia nak bina buat dasar ni dia nak tanam lah nak tanam semangat ataupun tanam inisiatif pembangunan komuniti kesedaran dan pelibatan anggota komuniti dalam dalam ni lah dalam hal ehwal kebajikan uh, untuk bantu komuniti sekeliling masing-masing tu selain selain daripada tu kan uh, mud, uh, kalau kita tengok model kebajikan institusi dia bersifat komprehensif dan skop luas kan tapi kalau dasar sosial, dasar sosial pun aspek, aspek dasar sosial dalam model kebajikan residual, residual ni biasanya dia oleh apa serangkaian dasar sosial yang bersifat terhad ataupun limited macam Hong Kong lagi sekali dasar sosial dia amat terhad kalau kita tengok dia dia, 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 kata rapat dengan ideologi kebajikan liberal yang dipegang oleh Hong Kong ni yang dia dipandang intervensi ke hal ehwal sosial terutamanya berkaitan dengan dasar sosial kebajikan sosial adalah patutnya should be limited and should be blocked should be disekat terhad terhad dan disekat Bila Kerajaan Hong Kong dengan tegas dinyatakan perhatian yang tanggungjawab utama dia untuk uh, promosi kesejahteraan Uh, bukan dia, mana dia kata dengan dia kata perhatian yang tanggungjawab utama dia adalah nak promosi kesejahteraan ekonomi ekonomi kos ekonomi itulah uh, Hong Kong eh mana berbanding daripada kesejahteraan rakyat dia mana kesejahteraan sosial rakyat Hong Kong diletakkan uh, bawah tanggungjawab uh, sektor keluarga uh, sektor keluarga agensi sukarela kan sektor pasaran yang daripada apa uh, private private punya entities lah kan private punya entity entiti swasta jadi campur tangan kerajaan dalam kerja sosial dan dasar sosial dia sebagai macam sebagai satu um, bentuk larangan lah larangan so kerajaan nak kena hati-hati apabila nak ambil alih hal yang berkaitan sosial ni sebab yang kerajaan uh, mana uh, cara dia hati-hati ni dia, dia yang, yang disediakan oleh kerajaan ni perkhidmatan kebajikan sosial sekolah kerajaan ni hanya beri utama kepada kanak-kanak dan golongan muda berbanding orang dewasa Ha, baru pada tahun 1980-an kerajaan dah umumkan dia akan mula beri tumpang kepada tanggungjawab kebajikan dia dalam nak koordinasi penyediaan perkhidmatan perumahan awam, pendidikan, perubatan penyakit kesihatan dengan inilah merancang ada-ada usaha-usaha merancang negara untuk nak mencapai malamak dasar sosial negara lah. So penyampaian perkhidmatan sosial yang yang diberikan tu dia gunakan sistem selektif. Ha? prinsip selektif. Tadi prinsip universal kan? So, prinsip selektif. So, kedua prinsip ni kita akan belajar pada dalam kuliah minggu depan. So, prinsip selektif ni dia rigid lah. Maknanya sistem sasaran ni jadi prinsip utama. Nak pilih individu yang benar-benar layak je terima bantuan. Maknanya ada serangkaian ujian kelayakan yang rigid lah. Yang ketat dia perkenalkan. Contohnya, Jabatan Kebajikan Sosial di Hong Kong dikenakan syarat. Kena orang yang layak dapat bantuan adalah hanya uh, melangkaui umur pekerjaan mana dah tua kan dan dah tak mampu untuk bekerja sebagai syarat utama uh, untuk layak terima bantuan sosial awam yang akhirnya menyebabkan sebilangan besar yang layak adalah golongan berusia yang uh, yang tua, uzur, miskin kan sistem ni hanya sasarkan orang miskin yang benar-benar berkeperluan dan yang, yang kepada mereka yang tak ada sumber alternatif so manfaat yang sediakan rendah hanya cukup-cukup makan je hanya setakat penuhi keperluan sasi je kalau kita tengok kawan-kawan tu kerajaan hanya peranan minimum lah nak sediakan bantuan atau sokongan kewangan untuk golongan berusia ni kan yang miskin uzu tadi tu yang bantuan kewangan untuk individu yang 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 tak dapat cari pekerjaan dalam tempoh yang pendek dan, dan, bantuan sosial pantas kalau ada macam bencana gitu ada bantuan sosial diberikan dan kuzuran untuk golongan berusia miskin yang penyakit kronik kan penyakit perumahan pendidikan, kesihatan benda semua tu lah kan Okay um, Maknanya kita tengok bentuk-bentuk bantuan dengan sistem kelayakan yang rigid, prinsip selektif yang rigid dan bersasar ni kita tengok uh, ia hanya berfungsi sebagai inilah safety network kan cari keselamatan kepada golongan yang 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 inilah golongan berusia uzur dan miskin ni kan kerajaan tak tanggungjawab untuk sampaikan perkhidmatan bahasa sosial ni secara universal kan So dia ni, mana secara bersasar menggunakan serangkaian ujian kelakan yang tegas lah kalau kita nak uh, rumuskan balik kan. So kalau kita tengok ini adalah merupakan uh, comparison lah perbezaan antara model institusi dan model residual di mana kita saya pun dah cover uh, perbezaan antara model institusi dan model residual saya dah cover dari segi fungsi model tu sendiri kan hak individu dia, peranan pekerjaan dia, saluran penyampaian dari mana ciri dasar sosial macam mana, prinsip agian perkhidmatan macam mana kalau kita tengok dari segi comparison ni kita boleh terus get the idea lah baga bagaimana kedua model ini berbeza lah antara satu sama lain tapi kalau kita saya nak rumuskan uh, uh, apa nama kalau saya nak rumuskan apa uh, penutup lah sebagai penutup uh, kan kalau kita tengok kebanyakan ciri model kebajikan ni uh, terutamanya ciri, ciri model kebajikan SLC yang, yang dibincangkan dalam kuliah pada ini memang semakin kita tengok, kita tengok semakin kabur lah kita tetap pun tak boleh differentiate Betul ke modern institusi sebab perkembangan sosial, ekonomi dan politik pada hari ini Semakin nak dia semakin menyukakan uh, pelaksanaan ataupun praktis beberapa amalan institusi Kalau kita tengok negara-negara Skandinavia yang memang memang, memang notorious, eh, memang famous lah Dengan amalan kebaikan institusi juga Dia start uh, dah ada, ada kekangan lah, halangan untuk laksanakan secara kooperatif uh, uh, Maksudnya kalau kita tengok uh, Sweden dengan Denmark contohnya dia mula tolak amalan uh, kawalan dan monopoli kerajaan dalam uh, industri dia kan untuk bagi bantuan bantuan kebajikan sosial ni. mana malahan masyarakat yang selama ni diterima kewujudan negara kebajikan mula tolak kepentingan dia dengan cara uh, dia dia lah menegah atau menghalang kerajaan untuk habiskan terlalu banyak sumber negara untuk menyediakan perkhidmatan universal kepada anggota masyarakat dia khususnya kepada para imigran malahan mereka ni mesti start attack tak puas hati dengan tindakan kerajaan yang kenakan cukai yang tinggi kepada golongan produktif untuk untuk uh, inilah, uh mem, untuk fund ataupun membiayai ya pembelanjaan pendidikan perkembangan sosial untuk golongan golongan yang yang tidak bernasib baik ni kan golongan yang tersisi ni so dari sini kita dapat dapat tengok ada terdapat macam mula ada pergerakan ke arah amalan macam orang kata selective within universalism kan Maknanya ada, ada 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 beberapa praktis uh, uh, elemen selektif dalam pemberian bantuan sosial yang sebelum ni diberikan secara universal. So fenomena ni memang timbulkan banyak tanya-tanya dalam kalangan ni lah. Uh, apa pakar uh, berkenaan dasar sosial atau polisi mereka uh, dalam konteks uh, sosial ni kan. So adakah negara negara berikan model institusi yang diperfungsi sebagai agenda politik di kebanyakan negara sedangkan dari segi amalan lebih cenderung kepada Uh, negara kebajikan uh, model kebajikan selektif. Jadi keadaan politik, ekonomi dan sosial ni memang memang sukarlah kita nak kategorikan exactly as, as negara yang mengamalkan model sejati as model sejati dan uh, model uh, menggunakan model residual as model residual kan. So macam tu so kalau kita kalau kita tengok macam tu lah perkembangan perkembangan dunia pada hari ini. Tapi untuk untuk tujuan um, kuliah kita hari ini memadai untuk kita faham uh, Perbezaan lah. Perbezaan antara model institusi dan model residual yang telah saya kupas dengan agak panjang lebar pada kuliah hari ini. So, setakat ini saja kuliah kita pada hari ini. Sekian, terima kasih.